Rozana Muhammad. Saya buat batik sudah 27 tahun. Selepas saya habis belajar di UiTM, okay, dalam bidang seni halus. Selepas saya grad, saya terus bermula dengan batik. Lepas saya habis belajar, saya dalam bidang seni halus. Lepas tu saya rasa saya suka batik. Okay, and then my lecturer masa tu cakap dengan saya, Rozana, why don't you do batik? Okay. Selain batik, lukisan watercolor, lukisan akrilik. So I rasa batik sesuai dengan saya. Kedai ni dah berusia 6 tahun. Okay, konsep saya dekat kedai ni adalah batik yang dibuat oleh saya sendiri. Okay, maknanya artist work lah. Kedai ni kita buat batik yang boleh dibuat oleh pelancong dan boleh dibawa balik. So, kita buat dalam keadaan yang sangat minimal. Okay, pelancong boleh datang sini, mewarna sahaja kalau yang tak pandai melukis. Ataupun 2 jam kita beri pada pelancong, so dia orang boleh lukis, mencanting ataupun letak wax. Lepas tu mewarna. Sebenarnya batik adalah craft tradisional, tetapi kita boleh membuat batik itu menjadi lebih menarik. Bila kita lihat batik itu bukanlah sekadar batik tradisional, tetapi batik dalam cara yang lebih segar. Harapan saya pada batik ialah supaya batik menjadi satu medium yang menggunakan lilin. Kita boleh membuat apa sahaja.